வணக்கம். எத்தனை வருஷம் ஆச்சு இப்போ எல்லாமே? Tapi ini dua orang pergi naik bas karier he. Tapi dua tadi dia orang pergi cari tu plastik ke, tu tin ke cari mari. Pergi jual RM3, RM4 macam jual. Dia orang pergi sekolah ni macam juga. Makan pun susah juga saya orang. Pagi saya punya anak makan, anak nasi tak ada. Dia orang tidur juga saya punya anak ni macam juga saya punya rumah. Sekarang dia datang saya happy lah sikit. Si anak pun boleh beli, baju pun boleh beli. Saya pun boleh lah.